jatuhkan dasar revolusi perindustrian keempat negara yang mana masa itu di officiate by our uh, Datuk Sri Mustafa Muhammad and also Khairi Jamaluddin but we also want to know uh, actually apa itu sebenarnya IR 4.0 macam mana benda tu uh, IR 4.0 policy ataupun dasar ini akan ada impact dekat kita especially dekat uh, industri telekomunikasi dan juga education dan apa beza IR 4.0 dengan IOT and so on. Jadi boleh tak Prof uh, attend us dan juga share with us the knowledge what is IR 4.0 is all about. Thank you Prof. Recording in progress. Oh sorry Prof. Sorry before that boleh tak juga uh, introduce dulu prof cerita sikit sebab bila saya ni uh, saya jadi takut sikit sebab sangat uh, mantap dan mengancam dia punya profil <laughs> jadi boleh tak prof cerita sikit terbebel latar belakang dan juga pengalaman prof so that we can get to know you better nampak tapi dia ah nampak okay. nampak penuh nampak penuh nampak penuh and then audio pun very clear mm, very clear A very... 嗯。Mm hmm. dalam bidang ICT mungkin dalam bidang-bidang bidang yang pelbagai tidak uh, kita kata apa aware dengan uh, apa itu Industrial Revolution 4.0 Okay Dan uh, antara konten hari ini saya akan share berkenaan What is Industrial Revolution 4.0 Dan uh, maybe saya akan uh, discuss a bit on disruptive uh, technology dan juga what are the impact Okay and then uh, at least what is our uh, rule How we can uh, be part of the new development in Industrial Revolution Uh, 4.0 Okay and then uh, kalau kita tengok uh, industrial revolution uh, 4.0 apa yang yang dimasukkan so sebenarnya industrial revolution ni bermula sudah lama kita ada daripada uh, industrial revolution pertama lagi pertama uh, kedua ketiga dan dan keempat sekarang jadi yang pertama kita lebih kepada pembangunan uh, uh, apa uh, pertanian dan sebagainya dan bila dimasuk dalam uh, industrial revolution yang ke pertama uh, kedua kita dah lebih kepada industri okay? pembangunan kilang dan sebagainya dan uh, untuk ketiga kita bangunkan lebih kepada uh, pembangunan uh, infrastruktur dan juga uh, teknologi uh, kita lebih uh, berkembang kepada lebih more kepada artificial intelligence big data and uh, and IoT Okay, so, itu adalah uh, enabler kepada Industrial Revolution Sebab dia, kenapa kita panggil Industrial Revolution ni Sebab memang benda ni dia mempengaruhi ke seluruh industri Okay, industri Okay, that's why uh, government pun give uh, uh, the Very, uh, kata apa a Huge opportunity lah For any uh, innovator So, for any researcher ataupun industri partner To be part of the team To, uh, kata apa Develop okay and and apply this uh uh industrial revolution punya changes lah okay and then kita tengok daripada awal tadi lah ha, kalau kita tengok dari aspek uh, uh steam uh, uh engine lah kalau dulu kan zaman-zaman dulu kalau kita kata start daripada perubahan industrial revolution ni kita mula dengan engine work dan sebagainya ha itu yang pertama yang kedua kita uh, industrial revolution they focus more on electrical and energy based Eh, kalau kita tengok the history kita tengok uh, pembangunan uh, uh, the inventor banyak banyak uh, orang invent new technology for example new uh, nuclear ke ataupun the new uh, electric you know, for sekarang ni kalau dulu dulu kita kata telecommunication ni dia tak jadi macam uh, uh, consumer punya product tidak kan jadi dia involve with this all those researcher dan juga certain-certain institution Okay, kalau dulu kita sebelum Dulu tak ada elektrik Sekarang dah ada elektrik Dulu industri berkembang Disebabkan pembangunan uh, Energy masa tu okay, Kalau kita bergerak kepada Industrial revolution yang ketiga Dia lebih kepada computer and uh, Internet based knowledge okay, Dia maksudnya dia, dia still uh, ada per, Kita kata ada gap eh, Antara physical dan juga uh, cyber okay, so, so itu kalau kita tengok dari aspek kalau sebelum ni kita ada pembangunan web dan sebagainya Sistem kita dah buat Sekarang benda tu dah jadi semakin intelligent disebabkan Ada enabler-enabler tertentu yang uh, Yang mem -mem membenarkan uh, Membenarkan industrial revolution keempat berlaku Okay So okay, kalau kita tengok industrial revolution uh, keempat Dia lebih kepada cyber physical uh, Service dan juga infrastruktur Okay dia mengadaptasi intelli uh, artificial intelligence dan juga Immunology Okay, by right kita dah bergerak kepada second, second uh, uh, digital um, information revolution. Kalau dulu information dia tak uh, kita kata kita kena cari kita kena uh, tulis dan sebagainya. Sekarang ini, information dah become intelligent. So dia bergerak dalam uh, dalam platform intelligent media. Okay, sekarang ni kalau kita tengok kan kita sukar kita nak mengenal pasti kan antara human dan juga robot ataupun cyberbot kan. Ha, dia panggil apa Chatbot Haa chatbot ada kan Ada ada tak digunakan Di, di MCMC Ada kan Haa ada. Ha, ada nak handle, jenil problem, jenil handle problem ha. Handle complain dan sebagainya Jadi sekarang ni kita dah Dah menjadi satu ha. Sekarang ringkasnya Mungkin kita kata Antara uh, Cyber physical ni Dia dah mula uh, Merge Jadi disebabkan uh, Perkembangan teknologi yang ada lah Jadi apakah teknologi Yang memungkinkan ha. Pembangunan uh, uh, Ataupun uh, transformation antara uh, aktiviti kita antara uh, memungkinkan uh, berlakunya industrial revolution uh, 4.0 ni okey kita tengok ini cyber physical saya skip saja yang, yang mana yang yang tak perlu dan kalau kita tengok dari, dari aspek cyber physical system okey dia lebih kepada uh, uh, peng, daripada uh, produk kepada production the product uh, dulu produk kita jual saja Yeah, dan juga sekarang ni industri banyak jual produk saja and then untuk uh, bila bergerak ataupun uh, dia berkembang menjadi cyber physical system kita produce the product so produce the product ni sekarang ni disebabkan kemajuan teknologi sekarang kita boleh ada mini factory dah sekarang ni ada 3D printer dan sebagainya uh, so itu antara yang ini dan juga kita boleh jadikan disebabkan pembangunan ataupun industrial revolution keempat ni okay dia dah boleh kita buat servis berdasarkan pembangunan produk kita tu service innovation dan sebagainya. Dan sekarang ni kalau kita tengok data, data kita kita boleh jual data dah pula sekarang, betul tak? Maksudnya bukan jual data, kita nak ada berapa bandwidth dan juga kata ada diu service kalau dulu tak ada sebab pembangunan teknologi masa tu dia kurang. Sekarang ni dah saya rasa 5G, 6G kan? Ke dah 7G dah sekarang? Ah ha, mungkin, mungkin eh. Itu semua mungkin berlaku, ha. Eh? Because something yang artificial ni kita boleh develop, ha. Eh? Kalau dulu kita tengok kalau tengok SpaceX pun kan something uh, impossible. Dia sebenarnya ada tiga perkara sebenarnya. Satu is a conventional yang semua orang tahu dan semua orang boleh buat. Okay yang kedua adalah secret. Secret ni bila kita boleh review that secret, we become the pioneer to develop and explore that secret. And then yang the last one, the most uh, critical ataupun the most difficult thing is sebab they uh, is it is, it, this is not impossible and eh? but it's really hard to achieve. Ha, so itu antara uh, kata inovasi lah kalau kita nak bangunkan sesuatu teknologi dan sebagainya. Okay, ini saya rasa everyone pun dah tahulah uh, industrial revolution ni memang dipelopori ataupun di, di, di highlight oleh World Economic Forum And then uh, kita tengok apa yang dia highlight kat sini Mungkin saya terus kepada teknologi lah Apa teknologi yang ada dan apa karakteristik yang kita Seperti yang saya cakap tadi Okay, the industrial revolution 4.0 Dia fokus more on uh, Because of the physical, digital and biological sphere Jadi dia mempengaruhi keseluruhan ekosistem That's why dia panggil industrial revolution Okay, sebab dia impact Disebabkan pembangunan teknologi lah Dia memberi impact kepada keseluruhan industri Okey contohnya sekarang ni dah normal baru sekarang ni. Banyak ah ha, kita telah uh, mungkin disebabkan Industrial Revolution ni dah dah almost stable dan dah dah ada kita boleh jadikan sebagai alternatif sekarang ha, seperti kita uh, berhubung sekarang ni lah. Okey. Dan apa yang penting ah ha, komponen dalam Industrial Revolution ni dia melibatkan robotik. Uh, robotics ah ha, robotic technology, okey artificial intelligence, nanotechnology, quantum computing sekarang dah mungkin Mungkin... Uh, akan dikomersialkan nanti... Dalam masa yang... Uh, mungkin saya ada terbaca... Mungkin dalam 10 tahun yang akan datang... Biotechnology... Internet of Things... 3D Printing... Uh, dan... Uh, material Science... Energy Storage... Uh, dan juga... Autonomous Vehicle... This is the, the component yang... Uh, menyumbang kepada... Perubahan... Uh, Industrial Revolution... Dan contoh... Enabler yang kita... Kita ada sekarang... Uh, memang... Uh, enabler ni penting... Uh, dalam pembangunan... Ataupun... Uh, kita... Uh, kata uh, menggunakan uh, teknologi yang ada ni untuk pembangunan industri. Jadi kalau kita tengok uh, banyak ah uh, seperti yang saya dah maklumkan tadi uh, artificial intelligence dan sebagainya. Jadi benda ni adalah enabler okay kepada semua industri. Okay contohnya sekarang ni dalam industri uh, uh, aa okay, dalam mana-mana industri sekarang ni menggunakan data, menggunakan infrastruktur networking Okay, yang dikawal selia ataupun di uh, badan yang menjadi enforcement tu MCMC lah membuat polisi dan sebagainya supaya uh, penggunaan teknologi ni dia kita boleh kawal kan okey dan uh, ini adalah uh, impact ah uh, impact kepada government uh, business dan society so kalau kita tengok antara impact yang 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 paling ketara pada government dengan adanya kemajuan teknologi ni kita boleh membuat keputusan dengan lebih lebih bijak. Jadi kita berdasarkan uh, data analitik dan sebagainya. Itu satu pada government. Dan kita boleh uh, dapat maklumat dengan lebih jelas disebabkan mudahnya akses eh, kepada uh, penyaluran maklumat dan juga uh, untuk kita mengumpul data untuk membuat keputusan dan merangka polisi baru. Itu kepada government. Jadi kepada impact kepada uh, business pula, per perniagaan mereka akan lebih uh, proaktif eh, dan juga mungkin lebih uh, kata apa perancangannya lebih tepat. Eh. Contohnya kalau nak buat marketing dan sebagainya disebabkan ada data analitik ni dia boleh membuat keputusan dan membuat market survey yang sesuai. Dan satu lagi dia boleh membangunkan servis baru. Okey, servis baru kepada produk dan inovasi yang dihasilkan. Contohnya kalau dulu dulu kita tengok ah ha? Grab dan sebagainya kan. Jadi kalau tak ada ad, uh, macam uh, kita tengok ah uh, perubahan yang ada berlaku sekarang ni ah uh. Kita tak ada je syarikat Syarikat kenderaan tak ada Tetapi dia boleh offer Servis taksi ha? Servis grab sebut Sekarang ni banyak grab food dan sebagainya Jadi dia, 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 transform the Because of the technology yang ada Dan enabler yang ada ni Yang menyokong kepada uh, Industrial Revolution 4.0 ni Dia memungkinkan servis baru dibangunkan okay, Model baru dalam perniagaan dibangunkan Okay Of course dengan dengan apa kemajuan infrastruktur Uh, Telekomunikasi yang ada lah Kalau tak ada Benda ni tak wujud Satu ekosistem yang lengkap Jadi produk dan servis Sebegini tidak dapat Dilaksanakan Okay Kepada people pula Kepada society lah maksudnya kat sini So kepada society Di mana society pun dapat uh, Menggunakan servis Dan mendapat manfaat Okay uh, Kalau dalam uh, Beberapa uh, uh, Situasi Kita Ataupun uh, People pun Ataupun human society juga Boleh uh, Mengambil kesempatan Dengan perkembangan teknologi ni Untuk Uh, kita sharing ekonomi, ya. maksudnya kat sini siapa-siapa pun boleh jadi grab dan sebagainya jadi the services ataupun they can generate income through the advancement of the technology uh, Prof, yeah. sorry interrupt uh, yeah. Prof punya slide bila sampai kat tulisan macam ni dia a bit blur Oh dia kecil ke? Ya? Uh, dia jadi blur, perkataan dia jadi blur Tapi besar kan? Jadi besar. besar, screen dia besar tapi perkataan dia jadi blur jadi susah nak baca. Oh. Uh, ni dalam bentuk PDF ke ataupun slide display? Ini slide display dia Nanti PDF saya bagilah nanti. Ha uh, cuba kecikkan sikit screen dia ke sebab dia punya perkataan dia jadi blur jadi susah nak baca. Oh, Okey. Ini ini nampak? Ah uh, tak blur. Blur juga ah. Ha? Hmm. Macam mana nak buat? Tulisan ni? dia blur. Nanti kan saya. Dia jadi tulisan dia macam tak tajam so susah nak baca. Oh ya ke? Okey, tak apa saya besar. Cuba saya mm, -mm. macam nak buat. Tak sempat buat PDF mm. ni. Kalau PDF dia okey sikit kan. Okey, tak apa. Cuba nak buat. Tinggal dia dah jadi. Nak kena stop balik eh. Kalau maximize kan, ah uh, cuba stop dulu screen sharing tak apa. Stop dulu screen sharing. Okey. Mana ni? Stop dulu. Mm -hmm. Okey. Okey boleh. Sebab dia dah dia, dia dah slide kan. Uh mm -hmm. Sebab dia dah saya nampak dia dalam bentuk slides tapi bila dia bab-bab yang tulisan tu dia nampak macam blurry jadi susah nak baca. Oh, okey eh. Mm. Mm hmm. Yang ni okey dah? Kalau so, dia nak kalau dia macam kurang tulisan tu Boleh baca tapi bila dia ada banyak-banyak tu susah nak baca eh, okey dah? Hmm, tak nampak kena share screen Prof Okey sekejap sekejap saya share screen hmm. uh. Okey boleh? Sekejap eh dia tengah loading Tak boleh Prof Ni okey? Tak Ah okey Okey okay, cun Okey dah? Ah, ha, okey. Okey ni. Okey, ha ah. Ha. Okey dah. Uh, ah, yang sebelum ni, sebelum ni, sebelum ni. Oh, sebelum tu okey. Okey, okey, boleh ha. Okay, okay, boleh. Ya. Ha. Okey. Okey, tak payah sampai. Ni blur. Ah, yang ni blur. Yang sebelum ni okey, tajam tulisan dia, nampak clear. Okey. Okey, tak apa. Kita akan ni jap nanti eh. Okey, boleh eh? ah uh, tak dia blur ah okey okey alright okey alright okey Yeah. Okay, right, okay. yeah. Okay, uh. Uh, tadi prof tengah cakap pasal people contoh tadi kan haa ah, ah, people tadi wrap. so ya, yang uh. uh, okey kita sambung balik so uh, disebabkan industrial revolution ni dengan teknologi yang ada tadi tu kita uh, the main impact kategori kita ada government, business dan juga people jadi dalam government saya dah explain tadi kita uh, dapat Selesaikan masalah dan juga mungkin uh, delivery of the policy dan sebagainya Dia berlaku dengan lebih pantas lah Okay dengan uh, everyone dah ada access dan juga Teknologi tu available to everyone Jadi on the business pula dia boleh develop uh, the, With the platform yang ada kita boleh develop a new Innovation dalam product and services Jadi on the people pula dia boleh gain that benefit from this uh, uh, Enabler ataupun the service yang di offer Berteraskan teknologi yang ada yang menyebabkan Industrial Revolution keempat ni berlaku Jadi kita contohnya kalau kita tengok people boleh get access to uh, uh, apa, To knowledge dan sebagainya kan untuk belajar dan sebagainya sekarang ni kalau dulu Very limited Kan jadi kena go to the because of the technology yang, yang ada sekarang uh, Networking yang dah bagus infrastruktur yang menyumbang kepada perkembangan uh, Industrial Revolution ni berkembang uh, Dengan pesat Jadi uh, dia impact kepada tiga kategori ni lah Okay Dan uh, Sekejap lah Mana ni Saya sanggup Okay Satu jam je kan Okay Satu lagi uh, Dalam aspek impact kepada industri Katakan Okay Nampak lah uh? So seperti yang saya maklumkan tadi Saya dah nyatakan tadi uh, Dalam industri ni dia, dia juga memberi impact That's why dia panggil Industrial Revolution Uh, 4.0 Industrial Revolution Jadi for the manufacturing Contoh manufacturing macam mana They provide sustainable competitive advantage Jadi dia boleh produce lebih Dengan bantuan mungkin uh, teknologi robotik dan sebagainya Dia boleh produce lebih cepat okay, Lebih efektif dan sebagainya Jadi mungkin dia merupakan dengan adanya teknologi yang uh, ni Mungkin kita boleh wujudkan uh, Smart factory and automation Kan Semua uh, kata dengan bantuan uh, teknologi IoT dan sebagainya Dia boleh produce dan juga uh, manufacturing secara uh, efektif Dan uh, dalam industri healthcare pula okay, Kita boleh support the growing consumer interest on well-being okay, Sekarang ni contohlah ha, Kalau kita sekarang ni banyak tak boleh keluar dan sebagainya okay, Kita ada virtual run dan sebagainya ha, So dengan teknologi apps ni dan juga mungkin uh, data yang ada kita boleh uh, Influence ataupun uh, more to uh, lifestyle, okay develop new lifestyle among people. Tapi the industry yang provide this one, they will be the pioneer dan juga that yang yang implement this kind of technology yang mempengaruhi the industry. Okay, dan uh, satu lagi adalah uh, kita boleh ada some uh, orang kata very accurate uh, data, because data analytic ni penting uh, dalam kita buat keputusan, terutamanya uh, dalam industri healthcare dan sebagainya dari sudut financial pula ha? sekarang ni dah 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 dulu kita kalau kata dulu nak pergi bank kan nak keluar duit keluar cek zaman cek dan sebagainya lepas tu dah start pergi counter Counter dah tak ada pergi jadi ATM machine sekarang ni ATM machine pun dah jadi kecil macam handphone kita ni kan semua kita dah boleh transfer duit dan sebagainya jadi disebabkan uh, in, teknologi di, di di belakang yang menyumbang kepada ad 4.0 ni dah wujud jadi That's why dia mempengaruhi keseluruhan industri. okay? nanti boleh-boleh uh, uh, apply lah dalam berbagai bidang nanti termasuk dalam HR dan sebagainya, knowledge management dan juga nak buat marketing dan sebagainya. Uh, and then satu lagi uh, the impact industry on public safety. okay? kita boleh buat you know, video-video dan sebagainya. Kalau kata infrastruktur, teknologi tak ada kita tak tahu nak target customer dan sebagainya. Ha nak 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 target the public safety ni untuk apa dan juga satu lagi cyber security lah ha, sebab yang tu pun uh, agak crucial kalau kita tengok dalam uh, di Malaysia ni kita ada 10 kan 10 uh, critical information infrastructure kan jadi yang tu pun uh, juga dipengaruhi lah oleh uh, industrial revolution 4.0 dan satu lagi energy dan juga utilities ha, sekarang ni uh, uh, perniagaan data dan juga pun dah menjadi utilities ha? kalau dulu air kan elektrik dan sebagainya. Sekarang data dah become utilities. Okey, tak ada data semua dah tak boleh kerja. Betul tak? Semua industri akan stop. Imagine lah sekarang ni dalam zaman uh, normal baru ni. Imagine. Okey, tidak ada teknologi di sebalik uh, perubahan revolusi ni. Apa yang kita boleh buat? Apa yang kita boleh buat? Okey. So, boleh sama-sama fikirkan. Ha? Ah dan ini contohlah contoh impact kepada uh, telecommunication industry. Ya. Sebenarnya ini adalah uh, kita contohlah yang saya boleh kongsi uh, macam mana disebabkan uh, telekomunikasi uh, telecommunication ni merupakan dia punya backbone lah how to to integrate or, or maybe dia dia menjadi orang kata the the fundamental lah kepada aplikasi teknologi lain. Okey? Uh, macam IoT pun kan? Okay, kalau tak ada telekomunikasi, tak ada uh, uh, teknologi komunikasi, uh, uh, dia tak boleh nak uh, implement. Okay, contohnya ini dalam uh, bidang industri uh, telekomunikasi cuma saya adapt dalam uh, case uh, construction lah. Kita ambil contoh uh, satu. Kalau dalam uh, sebagai kata pekerja ataupun di industri, okay, kita perlukan drone, uh, kita perlu uh, telekomunikasi on the product. Okay, on sekarang ni. Uh, big data dan sebagainya, smart switches band, okey, mixed reality, uh, automated tool dan sebagainya, RFID, sekarang ni smartphone dan sebagainya, mereka ni memerlukan telecommunication punya uh, backbone. Okey, untuk communication dan sebagainya. Kalau kita tengok dari aspek communication yang lain, uh, yang lebih besarlah, uh, 3G, 4G, 5G dan 6G dan sebagainya. Dan uh, smart building uh, kita boleh apply on IoT. Semua ni berteraskan tiga-tiga uh, komponen tadi lah, okay? Artificial Intelligence, Big Data dan juga uh, uh, data analitik, okay? Dan robotik. Sekarang ni kalau dulu, ah uh, dulu software kita record, ah uh, ada masalah lah. Kalau kata kita untuk kita uh, store data-data penuh dan sebagainya. Sekarang ni cloud kita ada cloud. Cuma dia, dia punya. Uh, backbone dia kita perlu ada telecommunication so kalau network infrastruktur tak ada dan itu pun menjadi satu uh, masalah lah ok ok nampak eh nampak yang ni nampak terang sikit ok disruptive teknologi saya nak sentuh sedikit disruptive teknologi ok uh, sebab ni merupakan uh, impact jugalah uh, impact kepada uh, industrial revolution nah, sebenarnya kalau kita tengok uh, mobile internet ni ok mobile internet dan sebagainya dia increases the capacity of uh, Mobile computing devices Sekarang ni ramai Seorang pun ada 3-4 device saya rasa Okay Kawan-kawan ada tab Ada tab Ada smartphone Ada laptop Tiga So mungkin boleh buat survey sikit Supaya Boleh buat new policy Kena register dan macam mana Dan mungkin Untuk control dan sebagainya Mungkin boleh difikirkan lah Di pihak Apa Enforcement agency dan sebagainya Ataupun Regulator kan MCMC ni regulator kan Okay dan satu lagi automation of knowledge work. Sekarang ni kita work kepada knowledge based economy di mana uh, operation tu mungkin sebenarnya tidak boleh diganti dengan komputer uh, ataupun dengan uh, teknologi ni tetapi kita boleh menjadi uh, kata kata is a complement uh, to our job sekarang tapi sekarang ni uh, kita boleh menggunakan uh, teknologi ni sebagai alternatif. So satu lagi uh, mungkin uh, kita tengok dari aspek internet of things. Okay Cloud Technology Okay Saya dah nyatakan tadi Advanced robotik. Okay Mungkin kita boleh tengok uh, Mungkin di setengah dengara maju uh, Waiter tu dah ada Dah jadi robot kan Sebenarnya konsep uh, Kalau biasa pergi apa Sushi King kan Sushi King kan Yang hantar tu kan Sebenarnya dia nak mengatasi masalah uh, Masalah uh, waiter nak hantar Sushi dia tu kan Jadi itu part of the process juga Sekarang ni kalau kata Uh, kita boleh implement the full ni kita ada mungkin robot yang akan serve kita punya uh, makanan dan sebagainya. Ha, By right sekarang ni pun dah ada kita masuk menu dan sebagainya dia akan masak. But we need this uh, um, kata apa uh, data yang perlu untuk mereka membuat uh, keputusan dan sebagainya untuk melaksanakan okay uh, servis tersebut dan uh, autonomous vehicle biasa semua dah tahu genetic Uh, next generation uh, genomics, ah ha? ni pun uh, uh, quite interesting juga. Energy storage, okay, uh, 3D printing, advanced material, advanced oil and gas exploration and recovery, re renewable energy dan sebagainya. Saya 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 saya, saya tak, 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 tak sempat nak bagi detail, tapi tak apa At least you got something to explore more about this uh, uh, development lah, okay. Dan mungkin saya boleh tengok juga dari sudut uh, impact on the business how they impact the model. Okay, kalau kita tengok dulu ya, ha, kita tengok iPhone, Kindle dan sebagainya. Ini adalah antara teknologi yang de develop lah ya, berdasarkan perubahan ya, revolusi tadi. Okay. Kalau kita tengok ah tujuh lima tahun kalau kita guna telefon, okay, untuk get to the customer tujuh lima tahun kita call soal soalan sebagainya. Memanglah industri telekomunikasi berkembang lah, you boleh charge, kan? bila bila dah teknologi web datang 7 tahun you nak achieve ah eh? uh, 10 uh, 100 million customer facebook 4 tahun instagram 2 tahun youtube berapa you, youtube rasa setahun tak sampai kot ah eh? kalau you are very famous dan sebagainya kan i think 1 million boleh ah eh? setahun ada tak record dah, pernah buat kajian tak di mcmc dalam youtuber ni kan ataupun uh, content dalam youtube lah sama ada industri ataupun company yang achieve uh, 1 million dalam masa yang singkat dia punya subscription ke ya? ah ah subscription subscriber oh subscribers dia yeah. uh ha -huh. ah ada ingat a lot of kita uh, especially artis artist kan uh, ya yeah, ya yeah, ya yeah, betul they can get very fast to the customer yeah. mm -hmm. ok kalau dalam uh, industri kita mungkin uh, last kopak kan? dia the first yang animation yang dapat 1 million kan? Hmm. subscriber dan sebagainya Okay, tak apa jadi maksudnya dengan penggunaan teknologi ni kita boleh access to the customer dengan lebih pantas, lebih cepat dan lebih targeted Okay, ini uh, contoh lah cost of key technology eh Okay, kalau dulu kita tengok ah uh, cost-cost ni mungkin berubah lah sebab cost ni very orang kata tidak stable lah sebenarnya bergantung kepada uh, pasaran ke kewangan dan sebagainya jadi ini uh, adalah contohlah digital. Kalau kata tak ada benda ni Kita akan jadi disrupt all our process ni Bayangkan tak ada telecommunication Tak ada Because kita dah bergantung kepada sensor dan sebagainya Kita tak ada Jadi this is a very scary juga Kalau kita too uh, depend on this technology Okay Because of kita dia boleh impact the industry Economy, society dan juga individual Okay Contohlah kalau tak ada internet Satu hari boleh buat eh, Boleh buat kerja ke Ataupun dah terasa terganggu Psikologi terganggu tak lah mengganggu mengganggu ke, eh, kerja pun tak boleh buat Temanggu. kan nah, so itu ada so kita kena, kena kena pasti jugalah supaya kita dapat handle all this uh, mengkata challenge eh, yang berlaku on productivity pun kita boleh Berkembang berkembanglah eh, sebab new service new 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 development dan sebagainya Okay contoh dalam business kita tengok ah eh, kita tengok juga uh, uh, macam saja bagi contoh tadi uber lah uber ataupun grab tadi dia tak ada taxi tapi dia own the largest taxi company okay because the advancement of technology okay by right kita dah ada ada autonomous vehicle uh, cuma saya tak tahu on the implementation dan sebagainya dan juga satu lagi company yang uh, memang uh, totally uh, orang kata apa move lah into uh, this industry accommodation provider tapi dia tak ada real estate pun okay satu lagi adalah phone company skat dan sebagainya banyak dah sekarang ni google meeting dan sebagainya Zoom dan sebagainya. Dia tak ada pun telco, infra. Dia tak dia just on apps dan sebagainya. Okay, Alibaba, Facebook, okay, society, Netflix. Tak ada power pun Netflix ni kan. Okay, tapi the largest movie house. Sekarang ni dah makin berkembang sebab kita pun dah kena MOC dan sebagainya. Tak boleh nak ke mana-mana. Okay, dan sebagainya. Jadi benda ni dia telah, uh, orang kata, merubah uh, keseluruhan ekosistem industri tersebut. Ini sebenarnya yang kita kena faham berkenaan dengan Industrial Revolution uh, 4.0 Dia melibatkan keseluruhan industri disebabkan beberapa teknologi yang core ni Ok teknologi yang utama ni Ok Then kita boleh booking, booking melalui apps Dan sebagainya Pre Preparation kita kena tengok all the service Input dan sebagainya uh, kalau kita nak pergi macam mana dan sebagainya untuk organize trip Then airport pula sekarang ni Kita dah pergi, kita, kita tak pergi dah beli airport dekat counter sebagainya pergi Di portal Okay Dan uh, kalau services pula Kita tengok On the services uh, pro provider uh, Logistik dan sebagainya Okay Dan uh, sekarang ni kalau dulu kan Kita nak uh, Apa uh, Untuk uh, business class sebagainya Adalah uh, Entertainment tu sekarang ni Dia tak buat dah Every seat, -seat dalam kapal terbang tu kan Dia dah bagi satu access Kita ada device sendiri Jadi Itulah perubahan yang berlaku Okay Dan uh, banyaklah Kalau kita tengok Ini on post trip Dia tak ada pun Dia ada provide the service Jadi kalau kita tengok Secara keseluruhan Dia telah merubah uh, The landscape of services Untuk sesuatu business Okay Setelah sesuatu business Okay uh, ini uh, contohlah uh, Saya skip sebab dah macam lama ni Nanti kan tak sempat ha. Uh. Okay uh, Ini satu lagi ha. Uh, uh, kita tengok dari aspek uh, ini uh, statistik ah uh, dari uh, research ah uh, oleh Global Center of uh, Digital Business. dia uh, number one yang infected dia adalah the teknologi lah. Teknologi lah yang men menyumbang kepada perkembangan industri-industri lain. Jadi teknologi yang tiga tadi lah. Okay, yang saya nyatakan tadi. Yang penting yang mempengaruhi dari aspek retail katakan. Sekarang ni dah tak ada store dah kita jual. Kita ada Shopee kan. Ada Lazada dan sebagainya. Kalau manufacturing sekarang ni kalau kita uh, kita dah ada uh, 3D printer dan sebagainya kita boleh buat. Okey uh, macam mini factory kalau untuk produk-produk kecil kita boleh buat je di belakang rumah. Kan? Jadi cuma memerlukan cost lah. Cuma dari sudut regulation dan juga practice on the business yang tu bergantung kepada uh, garis panduan yang ditetapkan. Okey, uh, a the business itulah yang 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 kita boleh lihat ah uh. uh, dia membanyak mempengaruhi the, the, the new services yang bakal dilaksanakan. Jadi kena kena pasti. Okey, Ini ni uh, contohlah kalau kita tengok yang tadi Industrial Revolution, saya patah baliklah tadi kan. On domestic animal dulu kebuluran dan sebagainya, dia buat new farming technology. Itu yang first awal sekali. Yang pertama adalah steam power. Okey, rail rail, uh, railways, uh, kereta api dan sebagainya and mechanics the production. Electric, uh, assembly line, uh, uh, grid line dan sebagainya dan uh, yang ketiga adalah digital technology tadilah. Semiconductor, komputer dan internet dan sekarang ni lah lebih kepada ubiquitous technology, uh, sensor, artificial intelligence and machine learning. Uh, so ini adalah uh, enabler kepada industrial revolution 4.0. Jadi driver dia adalah tiga perkara ni. Okay. What's the driver for IR 4.0? The mechanism. Biological technology, digital technology dan juga physical technology. Jadi kita tengok tadi saya dah explain dah sebenarnya cuma just kita nak recap saja lagi untuk supaya lebih memahami. Kalau kita tengok on the digital technology sensor tadi lah GPS, IoT. Okey, IoT dan, dan ni sebenarnya adalah uh, integration lah disebabkan uh, kata apa? Ada big data, ada artificial intelligence dan juga sensor punya teknologi ni kita boleh develop internet of things. Ha, itu sebenarnya dia dia memang berkait lah. Okey, digital platform, hyper uh, connectivity dan sebagainya. Okey Dan uh, Physical technology pula Contohnya kita ada Autonomous vehicle 3D printing New material huh? Material kita sekarang ni Dah semakin advance Okey Dan juga advance robotik Okey uh, Dan uh, Biological technology sekarang ni pun Dah berkembang Disebabkan uh, revolusi ni dah berkembang Okey Kita dah ada Genetic sequence uh, sing, Genetic biology Human augmentation dan juga kita boleh ada bioprinting printing. Ha, itu itu yang lebih advance lah. Bioprinting Saya pun tak, tak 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 berapa pasti sebab bukanlah bidang saya. Jadi dos yang saintis tu dia tahu lah. mana dia nak print mungkin uh, sampat kita lah. Okay, yang paling paling dekat kita boleh tengok uh, uh, penggunaan apa uh, untuk orang handicap ni ya. Macam uh, uh, apa dia panggil apa tu? Prosthetic, uh, prosthetic arm dan sebagainya. Uh, dia boleh masukkan chip dan sebagainya untuk memberi yang kata apa? Uh, value kepada orang yang yang kurang berkesempatan ataupun yang kurang kurang bernasib baiklah jadi untuk uh, meneruskan kehidupan. Okey. Apa ni Panjang Panjanglah. Okey, uh, so antara lain ah uh, yang kita boleh lihat dari aspek uh, IR 4.0 ni tadi uh, ini dari aspek uh, power system Okay, impact on the economy tadi Okay, kalau kita tengok Dia mewujudkan bisnes baru Okay, servis baru dan sebagainya Jadi, uh, benda ni uh, Dia mempengaruhi keseluruhan lah ekosistem Dan kalau kita tengok On economic growth pula Okay, kita tengok The new, new, paradox, paradox kan Dia digitalized economy Semua dah pergi digitalize Sebab kita dah Dah yakin dengan Teknologi yang ada Okay, kalau dulu kan Dulu dulu saya ingat Kalau kita nak membeli di online kan Uh, rasa paling ba paling banyak berapa? Berapa yang kita boleh komit? RM20 RM30 Hmm dulu? Ah, uh, kalau awal-awal dulu awal-awal online ni, payment secara online ni. Uh, itulah masa awal-awal dulu takut nak komit uh, mungkin boleh RM20 macam tulah. Ah, jadi sekarang ni orang online masa ni ribu-ribu kan. Ah. Uh. Ah, uh, hmm. selagi bank tu boleh lepas kan. Uh, on online transaction. Uh, jadi jadi kita dah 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 dah, dah yakin dengan transacenya dia dan kita pun uh, that, that's why dia mempengaruhi industri. Itu yang sedang saya nak bagi tahu. Okey. Dan dan juga dari aspek employment. Walaupun kita dah kurang certain job yang melibatkan fizikal dan juga ni kita dia transform sebenarnya. Dia macam energy juga sebenarnya. Dia the, the, the law law sekarang ni. Law dalam uh, law of nature ke? Ha. Uh, Okay, jadi di, kita kena uh, improve ourselves untuk kita maksudnya ada young generation ataupun Hello yang, okay, dengar tak? Oh, so, can you hear me? Can can. Hello. Yes yes can can. Any question? Hello. Yes yes. Hello. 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 Yeah yeah. Any question? Uh, Prof tak apa, saya rasa dia tengah bercakap dengan orang lain Okay, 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 good Okay, so maksudnya the, the revolusi ni juga mempengaruhi employment Okay, empl employment maksudnya kalau dulu kita cuma The skill set yang perlu proof Kalau dulu kita buat secara fizikal sekarang ni How the use of technology ha, Itu yang penting sekarang ni Okay, dalam industrial revolution 4.0 ni Dalam aspek employment Apa yang penting adalah the use of technology Any technology yang related with your field Ataupun your expertise kalau you boleh buat on the ni secara ni tetapi you tak tahu dia guna menggunakan teknologi yang ada kita akan ketinggalan maksudnya kita akan proses tu jadi slow dan sebagainya jadi that's why kalau kita haya pun kita nak dos yang uh, tahu menggunakan this technology Okay itu secara ringkas huh? dan uh, saya nak sebab saya nak reserve the soalan nanti uh, jadi uh, mungkin saya just nak uh, browse through yang benda yang penting rasanya saya dah Dah explain banyaklah apa yang yang berkaitan dengan artifik, uh, IR 4.0 dan um, dan satu lagi potential application okey dalam uh, agriculture banyak kita boleh uh, implement this uh, IR 4.0 okey uh, teknologi um, kalau kita tengok teknologi yang yang menjadi uh, backbone uh, kepada industrial force industrial revolution ni digital tadi saya dah explain banyak digital sebab bidang saya kan jadi banyaklah nak cerita okey dan juga biotechnology Okay, uh, on uh, synthetic bio dan juga uh, you know bio printing, nanotechnology dan sebagainya, advanced material. Okay, mungkin uh, penggunaan grafin dan sebagainya dan nanotube. Sekarang ni kalau kita tengok screen-screen uh, yang di dihasilkan ni semakin nipis. So dia melibatkan uh, teknologi dan juga uh, uh, perkembangan uh, penyelidikan dalam advanced material. Okay, energy dan environment. Macam mana kita nak menggunakan tenaga yang ada? Imagine uh, Ada some Teori lah Teori yang mengatakan kita, kita nak menghasilkan The battery Ataupun source of energy Yang Almost Sekali je Ataupun dia Sustain Dia boleh harvest from From uh, You know Environment dan sebagainya Itu a challenge lah Tapi uh, We uh, Kata apa Ke arah itu Dan contoh aplikasi Yang kita boleh buat uh, Dalam uh, Agriculture Mungkin Kita tengok Drone technology Macam mana dia apply This is melibatkan IOT juga Okay, the sensor untuk kita buat uh, Pemetaan ataupun untuk kita buat Land survey, untuk buat um, kata apa Manage the farm dan sebagainya Jadi, uh, smart farming dan sebagainya Itu uh, one of the example Dengan kemajuan teknologi yang ada ni IOT yang kita boleh apply Dan dia memberi impak kepada keseluruhan Industri agriculture Okay, dan satu lagi uh, Automated fish farming Pun kita boleh apply Disebabkan uh, perubahan revolusi ni lah Teknologi yang ada ni kita boleh kontrol lah. Dia boleh uh, sebenarnya uh, untuk pro projek sebegini dia melibatkan IoT lah, IoT dan sebagainya. Dan juga untuk kontrol uh, kita kata uh, the production of livestock, okay dan juga uh, energy. How to manage the energy because of this uh, very important lah uh, for our sustainability. Kalau in higher education saya rasa saya tak tak sentuh banyak. Kalau kita tengok banyak platform sekarang online. Okay, online apa uh, sistem-sistem uh, Coursera kan. Saya rasa Coursera uh, ramai orang, orang join kan. Uh, dan dan banyak ah huh? sama ada berbayar dan sebagainya dia dah transform. Mungkin pada masa akan datang uh, pesarah-pesarah ke mungkin kurang dah job dia nanti. <laughs> Ni pun kita rasa risau. Okay. Ini contoh-contohlah kita ada blended dan sebagainya dalam dalam akademik banyak kita dah transform dah. The way we deliver, we deliver knowledge sekarang menggunakan media digital okey dan juga menggunakan platform online dan sebagainya cuma uh, challenge dia sekarang ni networking lah networking kadang-kadang saya, saya tak pasti mungkin dah congested sangat jadi that's why sometimes dia unstable mungkin uh, di, di pihak MCMC boleh fikirkan jugalah macam mana nak handle di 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 sudden uh, sudden uh, uh, demand on this uh. Okay okey um ini contoh-contoh lah. Contoh kelas dan sebagainya. For future job, kalau kita tengok skill yang perlu ada lah di kalangan para pelajar kita untuk kita sama-sama lah kita develop talent untuk mereka ni sesuai dalam orang kata boleh mengharungi eh, industrial revolution 4.0 ni dengan lebih lebih uh, bergaya uh, dan sebagainya. Jadi kita kena ada problem solving, critical thinking, negotiation. By right ni pun dah lama 2020. Sekarang kita dah ada yang baru 2021. Yang menariknya saya tengok sini The growing ha, skill yang kena ada adalah ni Reasoning, problem solving and ideation Kita kena come up with a new idea Sebab kita boleh buat anything sekarang ni ha? Kita nak print kalau dulu kita ada limitation Kilang tak buat dan sebagainya Kita ada 3D printer Okay, innovation, analytic Okay, active learning, creativity uh, The problem solving, system, evaluation dan sebagainya Ada 10 lah Okay, yang ni yang yang affected dan uh, Ini contohlah skill-skill Saya rasa tak, tak pergi jauh skill ni uh, Just uh, saya browse terus Sebab slide dah ada Saya just just share uh, Mungkin uh, last kali kita tengok uh, On health Sekarang ni dia, banyak dah orang dah pakai kan Dia mungkin infect our physical health juga Okay Kita dah banyak Contohnya kalau kata kita terlalu banyak pakai gadget Ataupun kita pakai yang mana bekerja di kilang kan Mungkin dia dah tak bekerja secara fizikal ni tapi menggunakan gaya-gaya tertentu dia mungkin boleh affected on beberapa perkara ni tapi benda ni still dalam research lagi lah kita kata contoh ini one of the research aa uh, catat tu lagi kita tengok ah uh, dari aspek headache aa uh, headache ya uh, headache, uh, headache sikit kepala dan eye strain isomia ni pun juga berlaku banyak sangat sekarang ni tengok meeting kadang-kadang datang bertindan-tindan macam mana kita nak handle dan sebagainya ok dan aa uh, Okey, uh, seterusnya uh, kita tengok baliklah ha uh, dasar yang telah dilaksanakan apakah peranan kita? Peranan kita. Okey, dasar ni kalau kita nak tengok dia berteraskan lima teknologi teras tadi lah. Uh, dasar tu dia bagi transformasi Malaysia menjadi negara berpendapatan tinggi, berpacukan teknologi termaju 4IR dan pendigitalan. Jadi dia bergerak samalah. Ha uh, maksudnya enabler yang yang paling penting jugalah pendigitalan. Okey, pendigitalan. Dan uh, satu lagi digubal untuk berpaksikan uh, untuk uh, kita boleh menggunakan sup, untuk memberi tanpa mengorbankan nilai-nilai uh, kemanusiaan sosial dan warisan budaya dalam konteks kita lah. Jadi uh, dasar yang dibangunkan ni dia adalah suit untuk negara kita Malaysia Dan uh, antara trust utama dalam uh, dasar revolusi ni adalah untuk melekatkan rakyat dengan pengetahuan dan kemahiran Seperti yang saya nyatakan tadi lah The use of technology satu lagi, membentuk negara yang untuk uh, melalui pembangunan infrastruktur. Jadi, kita boleh sama-sama membangunkan infrastruktur baru untuk menyokong okay, revolusi perindustrian 4.0 ni. Dan menyediakan satu peraturan, uh, regulation dan sebagainya supaya fleksibel. Kadang-kadang bila kita tidak dapat kawal all this uh, perkembangan teknologi ni, sebenarnya dia akan mendatangkan masalah. Kan? Saya, saya yakin di peringkat MCMC pun dah dapat trigger benda ni dan mungkin boleh Diusahakan lah Macam mana untuk kita uh, Membuat satu uh, regul Regulasi Ataupun regulator Yang Regulation yang Sesuai Dan juga satu lagi Dengan adanya uh, Teknologi yang menyumbang Kepada uh, Pembangunan infrastruktur Dan juga uh, Industrial revolution ni Kita boleh uh, Mempercepatkan Proses inovasi Dan kreativiti tadi Okey Dua lah Kita tengok tadi uh, Yang saya kata tadi Kesedaran buatan Artificial intelligence Internet of things uh, Blockchain Saya tak sempat dah sentuh lah Blockchain ni eh. Uh, Pengkomputeran awan, cloud dan juga bahan tadi Teknologi termaju yang saya dah share dalam slide-slide sebelum ni Jadi ini uh, antara ministry, Minister ataupun Ministry yang terlibat juga mesti juga menyumbang Ke arah pembangunan uh, uh, Dasar ni Dan uh, majlis ekonomi digital Pun telah dibangunkan okay? Dan uh, antara uh, kementerian yang terlibat Adalah uh, dari kluster ekonomi Masyarakat, teknologi Baru advance uh, teknologi Digital talent dan juga pembangunan digital dan data termasuk government lah yang menyokong kepada kepada perkembangan dan inisiatif ini. Jadi uh, satu lagi mungkin saya nak highlight juga dan di peringkat a uh, no uh, a juga adalah menjadi mekanisme lah dalam memperkemaskan uh, teknologi di sebalik uh, da, pembangunan ataupun perkembangan Industrial revolution di mana mereka melatih beberapa teknologi yang sesuai untuk perkembangan hmm. uh, dan juga transformasi negara menerusi dasar uh, IR 4.0 ni. Dan saya rasa sekadar itu saja untuk perkongsian saya mungkin ada soalan dan sebagainya mungkin boleh diajukan. Terima kasih Prof Thank you for uh, uh, very so, uh, Sangkut yeah. sikit lah. Saya yeah. rasa yeah. macam yeah. banyak nak masukkan jadi ni. Tak nih. apa. Kesian Prof. Sebab satu Senang jam abad je. Abad saya betul pun betul rasa. Yes, ha. Uh, ha. Okay. sekarang kita open uh, Q&A session to participants Siapa-siapa nak tanya soalan silakan. Okay. Uh, dalam masa yang sama, Prof, okay. saya pun ada soalan saya sendiri. Okey, boleh. Ah uh, boleh tak, Prof, explain in detail lebih okay. tentang peluang pekerjaan sebab uh, macam yang Prof uh, uh, cakap tadi. Okay. Kita masa industri IR 4.0 banyak pekerjaan kita diotomasikan Ataupun menggunakan teknologi jadi okay. contohnya macam sekarang kita dah ada testing ha, bawa kereta kita tidur je kat belakang tapi kereta okay. tu bergerak sendiri kita okay. pilih destinasi dia bergerak sendiri okay. anda nak buat kerja apa-apa banyak guna app jadi dekat mana yang macam kita populasi human being kita akan sentiasa berkembang jadi macam mana nanti in the future pekerjaan kita tu okay. yang diambil oleh robot ataupun sistem ni semua yang mana kita sebenarnya tidak akan hilang punca pendapatan ataupun pekerjaan boleh tak Prof terangkan lebih lanjut Okay. So sebenarnya saya balik kepada skill tadi lah Skill tadi Okay sebenarnya Kalau kita tengok secara positifnya Okay uh, Perkembangan Industrial Revolution 4.0 ni Dengan juga kata apa Teknologi yang ada di sebalik tu Dia sebenarnya menjadi compliment kepada kita Cuma Kita kena develop hmm. ha? Maksudnya All our talent Ataupun our next generation ni Dia kena uh, Able to have A certain skill Yang kita kata The use of technology tersebut Contohnya kita dah ada sekarang ni katakan nak buat meeting dan sebagainya kan oh tak pandai nak menggunakan all this uh, technology. Jadi dia tak tak fit dengan industri. Ya, itu satu. Dia takkan hilang kerja sebenarnya tak hilang cuma dia akan uh, transform. Okey contohnya kalau kata dulu kita kata mungkin on operation tu kita still sebenarnya kita still kena ada uh, ada kata apa human punya touch okey dalam uh, whatever lah sebab uh anything can be failure lah, ha banyak ah ha. saya suka tengok uh, sci-fi ya ha. kan kalau kita tengok kan ada jadi malfunction dan sebagainya jadi uh who can handle this so the use of technology that's why kita ada skill tadi yang saya nyatakan tadi that untuk memastikan talent-talent kita ni uh dapat uh, meng, meng, apa mengadaptasikan okey uh, inovasi tersebut okay, dalam menyelesaikan masalah tadi and then kalau kita tengok juga uh dari aspek job market tadilah ha mungkin kita, dalam job market jadi kita kena uh, kata apa uh, transform our skill tu bukan kata uh, dalam bidang-bidang yang saja sahaja. Ha, itu satu. Maksudnya kita kena ada pelbagai kemahiran ataupun knowledge bukan dalam satu bidang saja. Walaupun kita contohlah contoh kalau kata dalam bidang HR dan sebagainya kita kena tahu juga macam mana untuk kita operate ataupun melaksanakan operasi ataupun uh, bisnes tersebut aktiviti tersebut dengan uh, ee uh, orang kata penggunaan teknologi ya uh, artificial intelligence tadi tu ha uh, macam mana kita nak buat keputusan dan sebagainya jadi uh, kalau tengok market rasanya sekarang ni memanglah ha, sebab di orang kata uh, disebabkan pandemik ni sebenarnya memberi impaklah ha, sebenarnya kepada kita okey uh, saya rasa kalau kata tidak ada teknologi yang menyumbang kepada perkembangan industri for di TikTok ke di mana sebenarnya kan sebenarnya isoterapi sebenarnya tu ah ha. kalau tak dia nak salurkan dia punya ni jadi sekurang-kurangnya ada ada something ha, itu itu yang saya hmm. katakan okay maknanya dekat skill yang saya tengok sekarang ni okay uh, dia mau kepada skill internal kita dalaman kita macam mana kita nak uh, complements automation yes. of the things yang apps ataupun sistem dan robot-teke ini hanya membantu kita ya yeah, betul kita untuk memudahkan dan Uh, lagi satu Profesor nak tanya, okay. uh, sekarang ni kita bercakap tentang IR 4.0 okay. uh, Agak-agaknya nanti di masa-masa hadapan, hmm. IR 5.0 tu macam mana pula nanti? Okay, uh, yang tu pun saya tak sempat lagi tapi kalau kita tengok the progress sekarang kan because of this uh, pandemic ni, uh, semua kata penyelidik ataupun uh, business dia lebih inovatif Okey, lebih inovatif jadi uh, saya rasa dalam uh, perkembangan mungkin kalau pendapat saya lah uh, untuk uh, perkembangan uh, revolusi yang akan datang ni dia lebih kepada sekarang ni kita ada komponen yang kita operate lagi kita kata uh, dia lebih ada human sense sedikit lagi sekarang ni belum ada sangat lagi lah uh, human sense tu jadi dia refine a bit on the human sense and juga uh, kita kata apa untuk lebih ino inovatif dalam product and services Okey kalau kita tengok dalam dasar revolution 4.0 yang core tadi seperti saya nyatakan uh, big data, analitik, uh, hmm. IoT dan juga uh, apa tadi tu lupa dah saya ni. Dan uh, robotik. ah ha? robotik. Ha jadi mungkin di masa akan datang robotik tu dia dah lebih lebih humanized dah sikit. Ah ha, macam itulah. And then lagi satu dari sudut servis baru akan keluarlah. Jadi yang tu pun kita kena buat kajian sedikit supaya kita tahu Apakah orang uh, kata perkembangan baru yang ada Okey sebenarnya dia dah, dah progress sekarang ni Cuma dia kategorikan impact Maksudnya di, dia, ada Contoh lah kalau kita tengok bila perubahan industri Daripada dulu pembangunan uh, elektrik Ataupun uh, IC kan integrated circuit Sekarang ni dah makin kecil Makin kecil makin kecil. Sekarang ni device dah makin kecil Studio dah boleh ada dalam laptop je Dan sebagainya Jadi uh, pada masa akan datang Saya yakin uh, kita kena lebih inovatif lah that's why dalam skee yang kena ada tu inovatif kalau dulu cuba bayangkan ah ha? servis dan juga perkhidmatan yang ada sekarang ni dulunya tak ada sekarang ada jadi for the next revolution industry kita kena ada satu servis produk baru dan juga teknologi baru yang orang kata apa yang boleh mewujudkan dan memberi impak kepada industri keseluruhannya ha itu yang saya boleh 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 bagi pendapatlah okey dan saya okey juga, saya ada juga tak terbaik okay. ke uh, saintis-saintis uh, sekarang, orang tengah buat um, kajian ataupun research hmm. tentang contoh uh, satu macam mana untuk menghasilkan sendiri organ-organ manusia sebab nak tolong uh, disable punya people, hmm. and then ada yang dah buat testing macam mana nak uh, produce uh, daging lembu tu instead of kita pergi uh, sembelih lembu, dia produce dalam lab daging-daging uh, tu and so on On dan juga mungkin selepas Ini pun mereka akan buat research Tentang macam mana nak produce buah-buahan dan sayur-sayuran Dalam lab. Jadi ha. Prof rasa Is this uh, possibility dalam Era IR 5.0 ke Atau macam mana? Yang mana kita manusia menghasilkan Sendiri kita punya sumber-sumber makanan Dalam lab. Okay Okay yang tu Menarik-menarik soalan tu. Pendapat tu Ya memang kita boleh buat cuma Sebenarnya, sebenarnya Beberapa teknologi yang dah ada ni memang Is possible. Cuma dari sudut bila kita nak commercialize mungkin banyaklah isu-isu yang kita tengok dari aspek uh, uh, humanity dan juga mungkin uh, uh, keperluan yang perlulah macam kita buat uh, kata teknologi clone dan sebagainya kan uh, so yang tu uh, hmm. sebenarnya untuk food dan sebagainya sebenarnya dah ada kita implement contohnya macam dalam untuk pertanian dan sebagainya uh, jadi jadi dia mungkin akan berlaku lah ya saya rasa, uh, kalau cuma dari sudut pelaksanaan dan uh, adaptasi kepada uh, kita mungkin itu kena buat kajian dan regulation yang, yang ketat lah kena ada macam kan jadi kalau tak kena orang kata orang abuse lah teknologi hmm. tu dah ada sebab benda tu kita boleh uh, develop dan sebagainya cuma dari sudut implementation dan juga penggunaan tu yang tu kita kita tengok the adoption ataupun readiness of using that technology lah hmm. dan juga juga penerimaan kita terhadap produk-produk yes. produk baru tersebut ha, produk-produk baru jadi, jadi jadi itulah yang yang kita kena tengok ha. sebab uh, dia yang penting bila kita uh, perubahan revolusi industri itu dia melibatkan keseluruhan industri ha itu yang kita tengok that's why dia ada kategori, kategori. mungkin mungkin uh, bila dah sampai masa ni dia akan announce lah ha macam tadi hmm e prof ada tunjuk beberapa industri yang memang akan dapat uh, high benefit uh, Okay. bila apa pelaksanaan IR 4.0 ini okay. tapi dalam semua-semua industri tu prof okay. Uh, okay. yang mana industri yang nombor satu, sekali yang akan ada uh, large benefit dengan dasar ini okey dasar ni kita tengok market lah sebenarnya kita tengok market hmm. market yang paling besar mana yang yang provide that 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 kata backbone ataupun the, the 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 fundamental punya aspect dalam industri tersebut dalam industrial revolution tersebut Okey, seperti yang saya nyatakan tadi, kalau kata industri tadi, kita kata Artificial Intelligence. Those industri yang terlibat dengan Artificial Intelligence Development. Because they own the technology. Okey, kalau dari aspek untuk, uh, orang kata, get benefit ni, you kena own the technology. Itu salah satu. Kalau you not own the technology, you boleh do distribute dia. You, you, kita panggil, kita panggil uh, first adapter. Ataupun, those yang implement, integration. They still depend on the core technology tersebut. So itu yang yang akan mendapat manfaat, okay? Contohnya kalau kata di peringkat kita the, the adapter ataupun dos yang control, for example macam uh, telecommunication company dan sebagainya, okay? Dia merupakan backbone kepada all this uh, industry, Ha, uh, so they can gain more benefit lah from this uh, revolution. Robotic they pro provide the algorithm dan sebagainya, okay? Satu lagi data analytic, uh, maybe those yang provide service on you know, uh, data storage dan sebagainya, telekomunikasi dan sebagainya, dia pun sama juga. Okay, satu lagi adalah yang bagi servis, they know how to implement. Dia, okay, dia panggil apa? Know how. Industri yang know how to develop this uh, this uh, solution uh, dan sebagainya. Itu yang yang memberi impak lah. Dia bergantung kepada uh, market segment yang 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 besar yang yang lebih mempengaruhi. Yang sikit dia sedikit saja mempengaruhi. Itu, itu konsepnya. Cakap tentang robotik tadi. Okay. Uh, sekarang ni kita, kita sedia maklum because okay. of COVID. Uh, actually COVID ni membantu kita in a way. COVID ni membantu kita accelerate teknologi. Okay. Yang mana, yang mana kita suka, ke tak suka, kita kena adapt dan kita kena guna teknologi yes. in order to move forward with our life. Yes. Dan ada setengah setengah uh, negara sekarang ni mereka dah pun menggunakan uh, teknologi robotik yang mana contohnya dalam tourism industry dah ada robot-robot yang jadi apa tu uh, yang serve uh, minuman makanan kepada customer robot-robot uh, yang menyambut dan juga memproses dia orang punya check-in dan check-out dekat kaunter dan so on tapi uh, in terms of dari segi Malaysia prof rasa dekat mana level Malaysia in terms of robotik are we already ready to go towards that ataupun kita still lagi dalam uh, preparation punya level or so on Oh ini susah nak jawab ni sebenarnya. <laughs> Se sebenarnya kita kena kaji buat kajian berdasarkan industri ya. Sebab so, mungkin boleh diusulkanlah sesiapa so, yang berminat nak buat kajian peringkat PhD ke master boleh diusulkan projek ni. Kita tengok by industry, uh, readiness on uh, technology yang yang menyokong kepada Industrial revolution 4.0. Sebenarnya kita, kita sebenarnya kita bergantung kepada infrastruktur kita lah. Dan juga hmm. satu lagi kajian adaptation Kadang-kadang kita tak tak prefer kan ha, macam kita pergi Jepun kan kan kadang-kadang robot ada kat situ untuk entertain kita kan untuk tanya dan sebagainya dia sebenarnya robot ni tak sebenarnya fizikal robot sebenarnya kita punya smartphone ni pun dah ada function robot juga ha, dah, dah check in dan sebagainya jadi cuma dia nak materialize kan dalam bentuk fizikal ha itu itu that's why uh, yang paling utama dalam dasar revolution 4.0 tadi saya saya dah nyatakan dalam awal slide tadi about cyber fizikal tadi tu Okey antara cyber fizikal tu dah dah bergabung dan juga fizikal tu dia melibatkan pelbagai industri ya eh, termasuk tadilah uh, perhotelan dan sebagainya mungkin boleh dibuat kajian lah uh, secara ni dan mungkin uh, kita boleh propose lah a few proposal yang kita boleh laksanakan bersama insyaallah okey Ada uh, hmm. uh, technology readiness lah. sebab masih oh. betul sebab masa betul saya setuju sebab uh, tak silap saya masa tak awal, awal MCO 1.0 dulu ada a few universities orang dah start develop robot untuk tolong uh, hospital dan juga staff-staff uh, medical kat situ untuk yes. tolong administer pil dan juga hantar makanan dan minuman untuk pesakit hmm. Hmm. so saya rasa orang masih lagi dalam uh, phase uh, research dan juga further development yes sebab okay, dia kena buat kajian contoh macam uh, autonomous vehicle kan ada ada like, ada case lah yang bila masa buat research sebut dia tidak accurate dan sebagainya boleh Uh, inilah that's why I kena buat kajian uh, Saya rasa kalau untuk the next uh, industrial revolution ni The technology ni available to everyone Maksudnya the accessibility to this uh, technology tu Memang dah jadi common Macam sekarang kan Dulu orang nak communicate via call kan Zaman IP phone dan sebagainya tu Sekarang ni anyone Dah boleh video call ha, Itu salah satu aspek ni Mungkin anyone in the future Anyone dah ada personal helper pergi pasar Okay, tak semestinya robot bentuk orang dan sebagainya mungkin uh, Bakul intelligent ke dan juga you know uh, So something yang Dah jadi dijual teknologi tu telah digunakan uh, Dan dia wujudkan satu Industri nak service dan sebagainya Yes Macam kereta Kan dulu kan, dah start, ada kereta dah ada industri dah Buat kereta Repair kereta supply barang dan sebagainya so Dia kena sampai to that level dan Access kepada this uh, uh, services Dah semakin berkembang, so itu mungkin for the next lah, for the next saya. Rasa. Okay. Jadi maknanya kita ni sebagai the uh, the current living human being sekarang kita jangan takut dengan further development, yes. tapi kena harus accept dan adapt to the technology. Yes, yes. Uh. Betul betul. So, sebab uh, to be kita kata to be frank lah, kita kata uh, at, uh, our country is a developing country kan, not many uh, technology that we develop. Kita ada a few technology yang kita develop in our own punya capacity but uh, it's not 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 many lah, not many. Maksudnya it's very limited. We we kita apply dan juga kita adapt new technology in our environment ataupun in our context. That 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 yang level sekarang lah yang saya nampak. Uh, that, that's why kita kena belajar dan sebagainya Kalau lah negara-negara yang dah maju tak apa Macam Jepun dan sebagainya tu kan uh, Okay Okay ada soalan lagi? Ada soalan lagi, lagi daripada peserta-peserta lain? Ha. Saya ada dua soalan. Okay ah, silakan. Ha, silakan, Um, uh, Prof anyway thank you very much for the presentation. I think um, it's very good lah. The eye opener. Saya so, ada dua soalan lah. Saya bagi to direct sekarang. So okay. macam when we talking about skill set ni untuk IR 4.0 ni, untuk so okay. ni, from perspective of kita orang ni we are talking about how, How do we, it's all about getting a job. Atau it's all about getting a better job. Okay. Itu perspektif orang lah. Okay. So bila tengok skill set ni, if you notice ah, dekat industry lah, dekat Malaysia especially ha, not all of the company, SMEs, recognize all this skill set. So kita pergi job speak, mm -hmm. dia tak list dekat skill set dia lah. So untuk again, from perspective of us lah, dia tak nampak dia punya relevant satu. Okay. The question is, do you think we are ready for this, even for the next five years? That is my first question. We, itu okay. in Malaysia lah punya landscape. Second one, so uh, higher education punya macam universities lah. Huh? But I tengok opportunity ni lebih pada yang, the youngster tau. The opportunity untuk, untuk orang gen millennial ni. Kan? So dalam syllabus dia orang dekat universiti ada tak dia orang you know, uh, masukkan all these thing and then macam mana dia connect dia punya syllabus tu pada working environment. Sebab kadang-kadang bila dia belajar dekat U dekat bila habis dia belajar, dia akan stop kat situ dia, dia tak tahu macam mana nak apply to the job. Ya yeah, sampai guys di stop lah sebab lah, dia benda lain you no know, so that that's like my second question lah. oh oh very good, okay, good question very, huh? very good question yes. ha ah. ha uh, hafiz ah betul hafiz Okay, okay very good question hafiz so that that's a challenge lah sebenarnya bila uh, belajar di di universiti dan juga dia uh, ha -ha kata ada institution lah ah. sebenarnya bila di universiti ni dia belajar the fundamental saja on apply on the on this this mungkin kita kena ada satu bridging program lah bridging pro, program that's why kita ada uh, orang kata apa oh. industrial training dan sebagainya cuma nya setakat ni tidak cukup lah sebenarnya walaupun kita dah ada identify all those skill tersebut tetapi majikan dia ada satu skill set yang diperlukan jadi uh, memang kita dah ada buat kajian lah apa apakah expectation yang yang di industri nak dan juga apakah orang kata apa Capability ataupun uh, job employability skill yang dah ada di kalangan pelajar. Jadi, kita kena matchkan kedua-dua ni. Jadi, beberapa inisiatif yang kita dah buat. Biasanya di universiti, kita encourage industrial punya participation. Dalam teaching and learning. Ha, itu satu approach lah. Cuma, yang problem sekarang ni kadang-kadang the student tu. The student tu kadang-kadang dia rasa dia nak study senang, dia tak nak challenge. Kalau kita tengok, ha, walaupun dalam universiti yang sama, dalam institusi yang sama, ada yang dapat... Better job Ada yang tak dapat Better job Ada yang tak dapat job Ada yang dapat job Betul kan Jadi The way they get experience Dan they can adapt How fast they can adapt On the agility of the industry ha, So itu yang penting Sebab kita dah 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 tabelkan Satu lagi uh, Dari aspek Bila kita Kena Kata apa uh, Aware sedikit lah On what the current development In the industry That's why kita ada uh, Kata apa Err uh, bridging program lah maksudnya kat sini sebelum dia bergraduat jadi kita akan ada satu sesi di mana mereka uh, mengetahui lah apa bidang-bidang yang berkaitan uh, that's why cuma nah. Prof macam kalau budak-budak university -budak hmm. kan uh, hmm. okay. when they want to choose dia punya apa dia punya course yang nak ambil kan dia akan hmm. dapat consultation for example daripada parents ke yes, relative. yes. parents ke pun tak tahu benda ayah kawan so, dia tak tahu so dia kata tak payahlah ambil ni uh, tak ada future lah so actually that's no <laughs> kan So actually, What is the purpose kan? So that's betul, actually betul. Uh, maybe the challenges that we need to betul-betul face it lah. So that's why I cakap, this, this opportunity actually hmm. if we are not ready yet we are yes. not there yet, actually this opportunity actually lebih practical to the to my, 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 my kid untuk macam, oh, okay. untuk semua orang dalam call ni punya anak lah rather mm -hmm. than mm -hmm. first kan. Yes, so, yes. So that's I just want to know what will be the uh, government punya plan untuk okay. make sure this is ready lah. Mm -hmm. Okay, so, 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 uh, Mungkin kita boleh uh, tengok dari aspek ni lah uh, Biasanya kalau di, di, kita dah masuk on the program Okay, kalau kita jangan kata macam flip-flop lah Katakan you dah masuk on the engineering program katakan So along the way kita belajar tu kita kena dah kata apa, kena aware Sebab access kepada information sekarang ni Access kepada development of the industry senang sekarang ni dengan adanya uh, Teknologi internet ni Cuma the way kita nak guide saja. Apakah yang diperlukan, so banyak yang proaktif student dia memang tak ada masalah sebenarnya dalam bidang apa pun dia ambil. Sekurang-kurangnya sebab bila kita buat kajian dalam mana mana bidang pun dia tiga perkara, empat perkara yang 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 majikan akan ambil ataupun the employer yang nak the, the type of the student satu the good ah in customer service in any field pun how they can engage with the customer get you no know, give good service sebagainya itu the first level. Level kedua adalah kita bagi specific uh, project they can deliver with their knowledge dan juga skill yang ada. Ha, okay. Level ketiga, they can be project manager. They can manage a few project. Okay. Dan yang keempat, skill of consulting. That's why kita belajar knowledge dan sebagainya. That's why dia kena develop. Dia punya skill tu from year one sampai year yang empat tu. Jadi that's why dia kena clear. Cuma direction tu lah yang mungkin uh, tidak berapa jelas lah ha, apa nak, nak di focus. Ha, cuma, ini yang saya tengok lah, saya, pada pendapat saya kita akan tengok orang Kata the level on consulting, bila someone ambil kita job They expect For graduates ni they can consult How to be more effective Give benefit to, to the institution, to the company Dan to the business, ha, itu yang Yang kita selalu stresskan lah Ada uh, Okay This from Puan Akhmar Puan Akhmar okay. nak bertanya ha. soalan ke? Uh, okay silakan uh, Assalamualaikum. okay i just uh, so i just want to get your views and you know uh, uh what you opinion in terms of operations uh for example, digitalization kat today uh, okay you no know, in terms of the role of uh, academician like prof because we see that uh, today uh, hmm. even among the government departments government dah issue my digital blueprint lah uh, ada ah, national for okay, okay. policy and so forth eh? but then the, the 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 move to that digitalization tu is like mac macam tak ada oh. dekat this government agencies i mean they don't see it and when we are training graduates suruh ambil data science lah like artificial intelligence cyber security cyber security hmm. okay and we are still back to this old stuff like you know using paper so what can be the role of academician and pushing uh, all this uh, for this automation semua ni? Okay. Prof punya viewpoint lah. Okay, point. okay, okay. From from my viewpoint, um, I I think um, the the policy and the the ni some because kita bila kita bangun all this policy pun uh, sometimes they based on certain data yang dia ada mungkin they not cover hmm. to every segment okay maybe kita kena targeted those yang yang involved with that research tu ataupun uh, polisi yang dibangunkan kita buat secara staggered Supaya impact kepada uh, orang kata apa uh, uh, Kepada pembangunan polisi ataupun pelaksanaan LASA dan juga polisi tersebut Dapat dibuat secara pilot dulu Itu pandangan hmm. saya lah Okey jadi uh, sebagai seorang akademik ni kita akan uh, cuba membangunkan talent lah itu our, our ni Our niche, huh? membangunkan talent so, Ya yeah. hmm. Sebab saya rasa talent-talent ni dia akan jadi cepat bosan dan boring bekerja dengan agensi yang tak digitalize ni. So ha. in the end of the day, they make a decision to actually migrate to ha. to other country. Yes. So I think that is a very bad. Yeah yeah. True, uh, because true. sekarang ni I uh, uh, I think proper where uh, zaman students nak masuk universiti ni kan Ni dua tiga hari ni kan dua tiga seminggu dua ni. There's so many students entering colleges, universities and uh, hmm. I as a parents and okay. as a mother sendiri tengok the hue and cry of the parents on the, on the net ya. Yeah. Okay. okay. Siapa-siapa so, je lah yang okay. buat sponsorship. Okay. Dengan okay. Dakwat uh. <laughs> dengan dakwat basah. Nak ah. mengeluh commissioner of oath. Dengan dakwat basah. Tak, even tak boleh type pun tak boleh. So saya bila bercakap dengan office officer yang bagi arahan ni kan. mereka yes, yes. seolah-olah shutting their dia just think of self, dia kata ah tak boleh arahan kata kena isi dengan pen tulis tangan <laughs> padahal kalau kita nak buat 5 copy agreement tu uh, Prof bayangkan kalau kita type je sekali yes, kita yes. print je 5 copy di e-signature uh, apa kita yes, yes. email <laughs> ini nak pergi cari commissioner of oath nak cari majikan <laughs> and orang nak masuk office kena buat swab test berbagai kan saya rasa macam kenapa kita tak boleh nak apply this practicality in this pandemic ni MCO ni kan so yeah, saya rasa betul -betul. macam kecewa lah bekerja di MCMC dan saya macam uh, hopeless and helpless you know tak dapat nak menyerapkan nilai-nilai digitalisation ni ya yeah. okey Okey mungkin mungkin uh, saya, saya rasa macam ni sebenarnya bila kita buat satu policy tu bila nak implement tu kadang-kadang dia tidak menyeluruh. Ha, itu yang problem. Kadang-kadang benda tu dah tak perlulah. Ha tak tak perlu proses tu ada lagi. Itu yang jadi masalah. Mungkin kita kena kadang-kadang bila kita buat polisi tu certain people je akan faham, certain level yang akan faham. Bila kat bawah ni kata kita nak yang still conventional, tidak digitalize dan sebagainya. Kalau kalau kita ingat zaman sebelum-sebelum ni kan, kalau official betul tak? Nak kena ber yeah. handsbad, tapi betul. kita dah slowly-slowly yeah. slowly dah terima kan email sekarang ni. Is considered as official, betul tak? Jadi kita mungkin boleh buat sedikit, sedikit kata uh, kajian dan hmm. juga kita Betul. mungkin boleh enforce dalam uh, dalam uh, apa, regulation dan sebagainya untuk kita boleh accept in certain-certain certain industry dahulu. Sebab kadang-kadang bila kita nak accept ni, dia akan mengganggu kita kata product and services industry ataupun profession tertentu. Uh, that's, that, that's why. That's why yang kadang-kadang persatuan kan akan uh, tak boleh macam ni kena chop juga kan. Suruh ajar sumpah dan sebagainya tu kan ha jadi yang li dia dia ada impact lah tapi kita kena slowly slowly ada garis panduan dan juga mungkin regulation yang clear untuk kita orang kata supaya tak tak buat kita buat sampai peringkat lah. ha contohnya kalau di sekolah hmm. dan sebagainya kan tak perlu dah nak print nak print balik nak scan balik sebagainya buat apa baik kita so uh, saya ingin ucapkan uh, terima, terima kasih ha lah, uh, kerana ha uh, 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 okey okay, silakan nor nor a saya ke prof Uh, saya Khadijah, ha? saya okay. nak tanya So setiap yang kita implement ni, mesti ada risk dia kan? Risk, risk ha? biasanya kalau kita tengok secara generiknya Risk tu kita boleh tengok dari risk dari, dari aspek teknologi Teknologi ke risk Yang kedua adalah proses of risk okay? Risk dalam bentuk proses Mungkin proses tu tak boleh berlaku ataupun prosedur tangguh berlaku Satu lagi risk kepada people okay? When we talk about cyber security pun kita ada uh, Teknologi, people and process jadi kalau risk on uh, teknologi tersebut, mungkin disebabkan teknologi tu dia dia tak fit, kita mengganggu proses. Betul tak? Dia berkaitan. Jadi kita kena ada some backup plan ataupun kita kena ada risk management approach lah. Macam mana kita uh, ada gangguan lah dari sudut teknologi yang berlaku, kita setiap ada manual proses dan juga ada backup plan. That's why kalau kata sistem kapal terbang pun dia ada berapa? Saya lupa. Ada saya pernah baca. Ada berapa belas eh, Ataupun Tiga berapa Beberapa puluh lah Backup plan Kalau berlaku apa-apa Betul tak Backup punya uh, prosedur Itu dari sudut teknologi Dari sudut uh, uh, Proses pula Mungkin Kalau kata Dalam proses tu Dia, dia mengganggu uh, Kata apa Melibatkan legal aspect Dan sebagainya Kita kena ada Satu uh, Kata jalan keluar lah Macam mana nak manage sama ada mana kita nak uh, Recovery Ataupun Kita nak Accept Dan juga mungkin kita avoidance Itu secara Ni lah dan kalau impact to the people mungkin jika kita bergantung sangat kepada teknologi ni apa impact dia impact dia sama ada impact kepada safety dan juga security termasuk impact kepada ekonomi juga dan juga impact kepada fizikal dan sebagainya jadi uh, kita kena tengoklah uh, impact risk ni dan kalau boleh kita kena buat kajian juga bila kita nak implement uh, sesuatu uh, orang kata uh, teknologi okey yang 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 terlibat dalam uh, apa revolusi industri 4.0 ni Supaya dia ada uh, orang kata apa pen, perancangan lah macam mana nak adapt with this risk ni Jadi supaya benda ni boleh ada orang kata apa uh, safety measure lah Safety dan juga security measure untuk kita orang kata uh, Kita tak bila dah, dah dapat risk tersebut kita dah, dah tak boleh nak jalankan proses dan juga terganggu All this uh, uh, project dan juga sebagainya ah uh, macam risk dalam security pun sama juga kalau kita nak implement on for example dalam banking sector dia kena ada dia of course dia memang dah ada cuma mungkin kita boleh strengthen kan sedikit macam mana to improve the security level on uh, bila kita deal with this uh, digital uh, no platform dan sebagainya ha uh, jadi kita kena enforce lah biasanya enforcement ni yang susah kita dah ada macam-macam regulation dan sebagainya tapi nak enforce dalam mana-mana perkara pun memang agak sukar Okay Okay. Thanks, Prof. Okay. Thank you, Khadija. Okay, thank you. Thank you, Khadija. Ada apa-apa soalan lagi daripada partis... Daripada saya tak tahu apa-apa, Terima okay. kasih banyak-banyak. And okay. uh, pada saya, presentation Prof Ah, uh, very, very good and very ah uh, detailed. Okay, terima kasih. Saya pun menjaga menja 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 terima kasih lah ha, kerana menjemput saya untuk uh, sesi perkongsian kali ini. Dan insyaAllah jika ada masa akan datang, kita boleh Uh, berdiskusi dan sharing lagi lah Dalam topik-topik Mungkin, topik, topik. mungkin uh, kita boleh Tengok lah uh, Dan saya mengucapkan tiba -tiba, Mungkin nanti Oh pula nanti <laughs> 2.0 <O. laughs> Okay dan Dan last kali Sebelum akhirnya Terima kasih banyak-banyak Dan yang berminat untuk Mengikuti program uh, Master of Innovation and Design Boleh uh, layari uh, Website uh, Itu saja Okay terima kasih Terima kasih pros. Okay InsyaAllah di masa depan kita kita okay, akan berjumpa lagi insyaAllah uh, kepada semua partisipan terima kasih banyak-banyak kerana uh, sudi meluangkan masa and then hadir dalam sesi kami pada pagi ini okay. uh, sebelum mengundurkan diri sebelum okay. saya mengundurkan diri uh, mana-mana partisipan boleh scan uh, QR Code yang dekat dalam skrin sekarang ni untuk jawab kita punya feedback form dan selepas ni pun uh, pihak KMRC kami akan menghantar email untuk staff lagi fix sangat-sangat supaya staff memberikan feedback supaya kami boleh improve kita punya future session dan juga kita tahu di mana tempat yang kami boleh perbaiki lagi. Oleh itu terima kasih banyak-banyak. Terima kasih uh, Prof ni. Okey, terima kasih. Dan juga terima kasih partisipan semua. Okey, dan okay, Take care okay terima safe. kasih. Saya mohon jika ada apa-apa uh, perkara yang yang ni dan sehingga uh, kita berjumpa lagi. Terima kasih. InsyaAllah Prof. Terima okay. kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, terima kasih.